life, every day, late at night. owner kedekut. Owner kedekut. Motor lawa. Sit. Cari. Ha. Ni dia owner ni. Ni owner. Ni. Aduh. Warna dia lawa tau. Tengok sikit. Kita kasi belanja sikit. Aduh, owner plus boy. Si cari harimau. Aduh. Ganja. Dia pasang tu.
Ganja sikit. Set cakap kucing. Tu warna. Aduh. Body dah cantik. Warna pula spoil. Set cakap kucing. Ni buat apa ni? Buat apa ni? Buat apa ni? Aduh. Ini nambah kelajuan. Owner cakap nambah kelajuan. Lepas angin. Ni dia set cakap kucing. Aduh. Wear semua barang baru. Ada sikit-sikit orang lama. Okey. Apa perasaan anda, owner? Owner bangga. Dia terlampau bangga sampai tak boleh nak cakap. Okey, yang kita sambung di part 3 nanti kita pasang sport rim tayar baru dengan tukar fork lah. Okey, yang ni jangan lupa like, comment and subscribe. Subscribe amai bantu aku geng. Okey, bye bye.